Hai, Assalamualaikum semua penonton-penonton YouTube channel Budi.com. Bertemu lagi, sekali lagi kita akan buka kotak dalam vlog Gila Gadget. Alright, so kepada anda yang belum lagi subscribe YouTube channel Budi.com, kita harapkan korang semua sudi-sudi subscribe. Alright, channel ni sebab kita akan mengulas serba sedikit secara ringkas tentang gadget-gadget terbaru. Alright, dan kali ini kita ada produk terbaru dari Xiaomi. Alright, iaitu dia panggil tulisan Cina. Okey, dia panggil apa? Semua tulisan Cina. Okey, lebih kurang dia adalah Desk Lamp Pro yang baru saja dilancarkan oleh Xiaomi. So you guys kalau nak beli memang tak ada lagi dalam dekat branch Xiaomi di Malaysia, tapi korang boleh tengok dekat Lazada ke atau mana-mana. So jom siapa membuang masa, kita nak buka kotak apakah isi dalaman dia. Alright, so apa yang membezakan desk lampu yang terbaru dengan yang versi yang lama? Dari sudut fizikalnya adalah sangat berbeza sebab dia punya bentuk adalah sangat lain. Korang boleh tengok ni, dia berbentuk bulat berbanding dengan versi yang lama berbentuk panjang. Jom kita buka kotak. Okey, dekat depan ni ada gambar, korang boleh tengok dah. Memang ada, kita boleh ubah suai mengikut kesesuaian kita, sama ada nak tinggi, rendah dan sebagainya. Didatangkan dengan ciri-ciri keselamatan untuk menjaga mutu produk dia. Dia dalam kosong. Kita tepikan stiker. Ini dia lampu yang agak berat berbanding dengan yang sebelum ini. Ini lampunya, dan ini adalah dia punya tiang lampu, ada dua cabang, dan dia punya apa namanya, permukaan dia sangat berat sedikit kerana dia akan menampung kita punya, okey, nampak tak, dia boleh ubah suai sama ada kita, dan sini juga boleh ubah suai nak rendah. Ini ada manual dalam bahasa Cina, dan yang penting sekali adalah power socket. Dan lampu ini seperti biasa Xiaomi ada light di mana kita boleh, dia boleh pusing juga. Pusing. Dia boleh menyambungkan kepada iPhone ataupun telefon bimbit untuk menyawal sedia lampu ini. Dan dia mempunyai ciri-ciri di mana dia memberi kesihatan kepada mata kita untuk membaca ataupun semasa bekerja dalam pejabat. Alright, thank you so much guys sudi subscribe dan juga like dan komen share. Korang nak beli tak? So jika nak beli dalam harga dia 300 macam tu, tapi bergantung kepada promo yang disediakan. Alright, thank you so much. Jangan lupa untuk like, share dan komen video ini. Bye. Berjumpa lagi dalam vlog Gila Gadget di masa akan datang. Thank you for watching.